Okay. Assalamualaikum, bertemu kembali dalam channel Hobi Global Primelist Event GMPD Sale. Pada 21 hari bulan 10 UTC bersamaan dengan Malaysia punya time 6 petang. Sama dia punya inquiry dia. Kita kena trade, tapi kalau kita trade dengan USDT, dia nak 5 hari daripada 17, 18, 19, 20, 21. Kalau average lah, kalau semalam kita tak masuk, kita kena masuk hari ni kurang-kurang pun 400 untuk 2 hari punya average, akan jadi 200 lah. Okey, yang biasa kita pakai HD token lah. HD token ni start hari ni 18, 19, 20. 3 hari. Dia mesti 300 HD token. Harga jualan dia 0.055 sen USDT. Dia ada dua mode lah. Satu Q, satu lagi HD token holding. Ini confirm dapat siapa pegang HD token ni. Macam last punya event, dia apa naik sampai 900%. Okay, good luck. Siapa yang belum join, tolong join. Lepas tu buat KYC yang titik 3 depan ni kan, KYC info tu. Saya ada sediakan link, boleh join. Lepas tu buatlah verified ID dengan face selfie lah. Untuk join benda ni. Okay, good luck. Siapa nak cuba untuk event kali ni, boleh join. Okay, apa-apa, tolong like, tolong share, tolong subscribe. Tolong subscribe. Okay.